Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih pada anda Masa lagi terus setia bersama kami Di Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia IKIM FM Pilihan utama anda Kita bawakan kembali waktu ini Dalam rancangan dunia ekonomi Alhamdulillah Seperti biasa dapat kita bersama di studio Yang berbahagia Dato' Ni Mustafa bin Haji Nik Hassan Ketua Pengarah Institut Kefahaman Islam Malaysia IKIM Kita ucapkan selamat datang Dan Assalamualaikum Dato' Waalaikumsalam Warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar Dato' Alhamdulillah Selamat so, hari ini apa khabar? Sihat juga, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Terima kasih pada Mbak Datuk Sudi untuk bersama lagi dalam rancangan Dunia Ekonomi Yang mana pada kali ini insyaAllah kita akan sama-sama bincangkan mengenai tajuk asas kepada amalan akhlak dalam kegiatan ekonomi Di samping kesempurnaan asas kepada pendekatan sistem penyusunan ekonomi bagi sesebuah negara Gelagat individu atau rakyat sesebuah negara turut berperanan dalam menjayakan sebuah sistem ekonomi yang stabil serta harmoni dengan kefahaman demikian bagi pandangan yang bagi Datuk sendiri apakah asas-asas akhlak yang mampu mempengaruhi individu semoga bergelagat mulia dalam menjalani aktiviti ekonomi silakan Datuk Ya, terima kasih Ustaz Duan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera pada pendengar yang saya muliakan. Alhamdulillah kita sekali lagi dapat ke udara dan kita mengucap syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melafazkan alhamdulillah alhamdulillah allazi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an Allah dan perbincangan kita hari ini ialah ialah kita dalam konteks kita dunia ekonomi ini kita nak kemukakan pandangan-pandangan bagaimana kita nak menyusung saya mengambil pendekatan proaktif menyusun sesebuah sistem ekonomi. Uh, dalam pelbagai perbincangan sebelum ini, dalam beberapa siri perbincangan sebelum ini kita membincangkan punca kepada permasalahan yang dihadapi oleh uh, sistem perekonomian semasa dan kita cuba kemukakan bagaimana Islam memberikan garis panduan asas-asas falsafah kepada penyusunan sesebuah sistem ekonomi yang jelas berbeza dengan pendekatan yang dianjurkan sekarang ini oleh itu kalau kita melihat mewujudkan sebuah sistem itu melalui uh, konteks uh, hukum kita tak nampak gambar asas falsafah yang begitu besar bahkan dalam kita mengubah uh, hukum sekalipun kena faham falsafah di sebaliknya dan matlamat yang nak kita capai jadi kegagalan kita mewujudkan uh, matlamat syariah yang dikatakan makasih syariah itu Itulah perkara asas dalam penyusunan dan pembinaan sesebuah masyarakat Dan yang dikatakan pemeliharaan keimanan ha? Safeguarding of the faith Safeguarding of the intellect uh, Memelihara uh, akal uh, Iaitu melalui sistem pendidikan Faith itu keimanan Makna pendidikan agama mesti mantap sistem yang ada dalam sebuah masyarakat itu mesti mantap sehingga setiap masyarakat dapat faham uh, ke dan yakin kepada pentingnya kepada keimanan dan kepada tadi kepada intelek pembangunan kemajuan uh, apa ni pemikiran akal kita boleh mengenal boleh faham hakikat faham realiti uh, social cultural political reality kalau tidak ada ilmu sukar untuk faham kita akan ditipu, ditindas oleh gulungan-gulungan yang yang sekelumi ini yang dikatakan hegemoni uh, pemeliharaan kepada harta safeguarding of the harta uh, memelihara pemeliharaan harta maknanya itu sistem ekonomi yang adil yang menjaga apa ni pemilik harta keselamatan pemilik harta keselamatan penglibatan peluang yang saksama safeguarding of the apa ni keselamatan kita hidup ada keselamatan tidak boleh diganggu gugat tentang apa ni keselamatan safety kita dan seterusnya zuriat masa hadapan pemeliharaan zuriat maknanya kehidupan panjang kita semasa ini menjaminkan bahawa generasi masa hadapan kita lebih baik daripada apa dengan dalam konteks semangat hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam hari ini sepatutnya lebih baik pada hari semalam besok lebih baik daripada hari ini Maknanya generasi masa hadapan Maknanya kita yang menjendia, menyediakan Suasana dan keadaan Yang membolehkan generasi masa depan Anak-anak kita, cucu-cucu kita, cicit kita Oleh sebab itu Ini tanggungjawab keagamaan Itu perkara-perkara asas yang perlu ada Dan kita nak bicarakan di sini Yang saudara Irwan bangkitkan tadi Asas kepada amalan, akhlak Dalam kegiatan ekonomi Ya eh? Uh, pentingnya akhlak, kelakuan atau pergelagat individu dalam penyusunan sesebuah sistem ekonomi ini, ejen ekonomi ialah manusia. Sejak iruan saya ada ejen ekonomi dan individu-individu lain atau rakyat, Hatta pemerintah pun individu juga. Uh, pemilik majikan pun individu juga. Uh, ketua majikan pun individu juga manusia. Mm -hmm. Maka kelakuannya dipengaruhi oleh akhlak, asas akhlak yang mantap yang boleh meny, sempurna, menyempurnakan kelakuan dia. Karena kita berurusan saya berurusan de, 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 dengan masyarakat dengan individu-individu lain. Sebab kita manusia bermasyarakat itu dikatakan fardhu kifayah. Kita melaksanakan tugas secara kolektif, tanggungjawab bersama untuk menyusung kehidupan bermasyarakat, kehidupan diri kita, keluarga kita dan bermasyarakat supaya wujudnya suasana yang sesuai untuk kita terus maju. Mantap lagi keimanan kita, mantap lagi keintelektualan kita, mantap lagi usaha-usaha kita memajukan ekonomi. semoga kita terus menerus maju. Jadi kelakuan kita. Jadi dua aspek tadi Irwan bangkitkan tadi asas sebab Islam Al-Quran mendatangi datangi kepada umat manusia memberi apa ni asas-asas umum apakah falsafah tauhid dalam konteks kita nak menyusunkan sebuah sistem ekonomi yang dikatakan al-ad ihsan keadilan dan memupuk kasih sayang bagaimana itu diterjemahkan dalam penyusunan sebuah sistem ekonomi saya telah kupas beberapa kali dalam segmen dunia ekonomi ini dan seterusnya ialah individu pemain seperti kita sedar iruan saya atau rakyat keseluruhannya itu pentingnya berakhlak akhlak dan di sini akhlak yang bagaimana yang boleh membawa kita ke arah kemajuan yang akhlak individu yang dinamik bukan sekadar melahirkan individu yang lurus betul bendul tapi individu yang berperanan individu yang boleh menyumbang kepada pembaruan kepada pembaikan penambahan nilai ayang ha, ini yang perlu kita faham dan ini tertarik saya dengan pandangan yang dikemukakan oleh seorang ulama besar abad ke-18 di India Syah Waliullah Ad-Dahlawi beliau mengemukakan empat asas kepada akhlak yang membolehkan individu ataupun umat manusia kemuncu kemuliaan iaitu kemampuan manusia atau individu merealisasikan keadilan dalam pelbagai aspek kehidupan termasuk aspek ekonomi inilah kemuncaknya Beliau menyatakan ada empat asas Pertama asas Pertama ialah Taharah Penyucian Diri Individu Manusia lah Individu dalaman Dan luaran Individu Yang Individu muslim Yang digalakkan Memiliki kesucian hati ha, Ini kesucian hati ikhlas, Jujur Amanah Kasih Sayang Yang ini agak Agak pupus dalam masyarakat kita Ini observasi saya Mungkin betul agama tidak betul Seirwan so, Irwan boleh buat penilaian sendiri Keikhlasan kita Kepada agama Saya nampak begitu pupus dalam masyarakat kita Semuanya dikaitkan dengan Semangat utilitarianism Kalkulatif Maknanya agama diguna untuk kepentingan diri Untuk membolok kepentingan kerjaya Kepentingan harta Jadi ini menjadi kita macam Di barat agama dikomersialiskan. Ini bahaya. Kita ialah untuk menegak kebenaran dan melaksanakan ke, apa ni, keadilan dan mumpuk kasih sayang di kalangan umat manusia. Betul saya Irwan bertugas di IKIM, dibayar gaji. Saya pun bertugas di IKIM, dibayar gaji. Aa, tidak dapat dinafikan. Aa, tetapi jangan kita komersialiskan. Kita menjadi satu bahan peniagaan dengan Kebulihan dan kemampuan yang Allah berikan kepada kita. Setengah di antara kita petah bercakap. Ini nak pada penyucian diri ni. Jujur dan ikhlas kepada Allah Subhanahu Taala. Dan hanya Allah sahaja yang tahu. Bagaimana nak memperolehi kejituan dan keikhlasan kita kepada Allah? Itu melalui ibadat. Ini perlunya kepada kita. Sebab itu solat-solat yang berbentuk sunat ini digalakkan kita melaksanakan di rumah. Semoga keikhlasan tu semayang uh, solat ya, ya, yang wajib tu ialah digalakkan kita di masjid ialah untuk kita memupuk setia kawan kasih di kalangan kita dan mengetahui perkembangan setempat kariah itu Uh, uh tahajud contohnya Cuba saya Irwan, lah Kalau pengalaman kita yang sedikit pun Kalau kita solat tahajud dengan ada orang di sebelah kita Dengan tidak ada orang kita Persoalan ber dengan Allah Lain keadaannya Perasaan kita lain Keikhlasan kita itu melebihi apabila kita berserangan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah kemantapan kita dengan witirnya. Dengan itu dapat meningkatkan kekuatan malakiah kita dan insya Allah dapat melahirkan kita individu yang ikhlas, yang jujur dan yang bersifat amanah, tanggungjawab kepada Allah Subhanahu Wa Taala. ini taharah asahakla yang pertama. Kedua beliau membicarakan tentang ikbat menegakkan kebenaran melalui ketaatan kepada Allah patuh kepada Allah adalah satu daripada akhlak utama. Mana ketaatan kita, kebenaran, mendukung, cinta kepada kebenaran. Kita kadang-kadang tidak cinta kepada kebenaran. Apa sudah jadi kepada kita yang tidak mencintai kepada kebenaran? Ha, ini yang menjadi masalah kepada akhlak kita. Apa yang benar itu tetap benar. Ha, jangan kita jadi terlalu kalkulatif. Demi kepentingan diri, ha, ini perkiraan ini yang kembali balik kepada yang dikatakan faham utilitarianism, faham sekular ini yang terlalu individual centric, kepentingan diri ha, dan uh, melupakan kepada tanggungjawab yang kita perlu mendukung kebenaran, cinta kepada ikhbat, cinta kepada kebenaran itu itulah asas akhlak yang kedua. Yang dibicarakan oleh Syahudullah Dahlawi Ketiga beliau membicarakan tentang asas yang dikatakan samaha Sifat tolak ansur, pemurah hati dan pemaaf Sifat ini sangat perlu dalam hidup bermasyarakat dan bernegara Kutuhan dan kestabilan sistem ekonomi akan dapat dicapai Jika sifat ini diamalkan oleh setiap individu Ini maknanya sifat mudah berkira Hmm. Ha, kita seiruan kita bukan pembeli kita bu, kita ni kalau dalam teori ekonomi konvensional apa yang kita belajar kita sebagai pengguna, kita sebagai seorang peniaga, ha, pembekal, penjual. Di di diklasifikasikan kita sebegitu dan ada kepentingan masing-masing. Betul kita ada kepentingan masing-masing. Tetapi tanggungjawab kita kepada masyarakat tidak lepas. Ha, oleh sebab itu, perasaan kekitaan dan perasaan tanggungjawab. Sebab kita perlu memenuhi di antara satu sama lain kalau saya iruan dalam keadaan kedudukan ekonomi yang daib, sudah pasti saya tidak boleh mengembangkan kemajuan ekonomi saya. Begitu juga di peringkat antarabangsa, kalau banyak negara kaya, negara besar, memerlukan negara-negara lain untuk mengekspor barangan mereka. Dan kalau mereka menindas negara, lain, mereka tidak boleh membesarkan ekonomi mereka. Jadi, perlu memenuhi itulah hukum alam, tabi'i. Dan kemuncak kepada asas akhlak itu yang membina kelakuan kita itu ialah adalah ini cukup menarik apa yang diketkan oleh Syahullah Ad-Dahlawi jadi bagaimana kita nak hubung kait dengan kelakuan gelagat kita dalam melaksanakan kegiatan ekonomi sama ada kita sebagai seorang pekerja sama ada kita pemilik majikan sama ada kita sebagai seorang peniaga kita dalam dalam pelbagai aspek perniagaan dalam bidang pemasaran dan bidang keuangan bagaimana asas akhlak ini yang yang bagi pandangan saya cukup menarik apa yang dikemukakan oleh Asy-Syahulillah dalawi ini. Karena asas akhlak ini ialah dalam rangka uh, ka'rah pembinaan sebuah peradaban umat manusia termasuk dalam aspek penyusunan perekonomian sesebuah negara dengan sistem yang tepat dengan kelakuan individu yang sempurna insyaallah uh, ini perjalanan ekonomi kestabilan ekonomi akan tercapai dan keharmonian ekonomi tercapai. Dan kalau ini tercapai maka kemajuan ekonomi berterusan insya-Allah akan menjadi satu kenyataan apa yang dibicarakan oleh barat sustainable growth pertumbuhan yang berterusan itu tidak mungkin tercapai kalau kepicangan ekonomi uh, menjadi menjadi apa ni uh, fenomena scenario yang kita dapat lihat apa yang berlaku di Eropah sekarang ini apa yang persoalan Greece kita hmm. tengok apa sekarang ni hutang piutangnya terlalu besar dan negara-negara lain apa berlaku walaupun ada sedikit uh, pertumbuhan di Amerika hmm. tapi keadaan ekonomi tidak mantap dia akan persoalan masalah akan timbul dia menunggu keadaan dan waktu jadi oleh sebab itu pentingnya dua asas ini satu pembinaan sistem yang mendukung nilai, yang dipengaruhi oleh al-adul ihsan kedua ialah pembinaan individu yang memiliki akhlak yang luhur yang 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 sebagaimana pandangan Asy-Syaullah Dawi tadi boleh mewujudkan kestabilan dan keharmonian ekonomi tercapai dan Kemajuan ekonomi, seterusnya, insyaallah menepati makasih syariah itu kan. dia dikatakan hmm. zuriat masa hadapan tu. Kita juga memikirkan masa hadapan. Masa hadapan sepatutnya lebih baik pada masa sekarang. Alhamdulillah. Baik kita akan uh, sambung lagi selepas ini untuk kita bicarakan dalam tajuk uh, asas kepada amalan akhlak dalam kegiatan ekonomi untuk rancangan dunia ekonomi kita beraksi ketika kembali lagi selepas ini. Teruskan serta bersama kami di IKIM FM Pilihan Utama Anda Kita sama kembali untuk rancangan dunia ekonomi Dengan tajuk asas kepada amalan akhlak dalam kegiatan ekonomi Bersama-sama kita yang berbahagia Datuk Nih Mustafa bin Haji Nih Hassan Ketua Pengarah Institut Kefahaman Islam Malaysia IKIM Tadi telah pun kita kongsikan Antara yang telah pun dikemukakan oleh Syah Waliullah Ad-Dahlawi Dan uh, mengatakan tentang uh, mengapa asas-asas akhlak yang dikemukakan tersebut Dan mungkin kita boleh lanjutkan lagi pertanyaan kepada yang bagi Datuk Dalam kita bertanyakan mengapa asas-asas asas akhlak yang dikemukakan oleh Syah Waliullah Ad-Dahlawi ini relevan dan sesuai difahami dan dihayati untuk mencapai dinamisme ekonomi sesebuah negara yang Seiruan, ini subjek yang kita bicarakan ini serius. Tapi kadang kala dalam masyarakat kita semasa ni mereka tak suka yang serius. Ha, kita suka kelakar, kita suka perkara-perkara yang yang kadang kala isu-isu yang remeh temeh. Tapi isu yang besar kita dalam konteks nak menyusung ekonomi Kita lihat kepincangan ekonomi merata-rata Termasuk dalam masyarakat kita Kita lihat kepincangan Tekanan hidup, beban hidup Mengapa ini berlaku? Seolah-olah tidak ada alternatif kepadanya Ini adalah kerana faham ideologi sekular Dan ejen-ejen -agen ekonomi dipengaruhi oleh faham juga Faham pandangan hidup sekular walaupun kita kata kita orang oh, Islam kita seronok dengan label, dengan slogan ha ini yang menjadi masalah kepada kita kembali pada Quran kembali pada sunnah persoalannya bagaimana nak kembali pada Quran dan sunnah asas akhlak yang dikemukakan oleh Syekh Dahlawi tadi yang dikatakan empat asas tadi taharah ikbab Samah dan kemuncaknya adalah dan kemuncaknya ialah kalau setiap individu melalui sistem pendidikan melalui masyarakat yang menghayati nilai yang luhur dia mewujudkan ambien suasana persekitaran yang yang dia kita hidup ni kita masyarakat diperoleh suasana kalau rumah kita secara irwana kalau rumah kita kalau kita kata makan pukul petanglah kata-kata sebab kalau kita makan awal tapi oleh kerana kita bekerja balik lewat sebab dari segi kesihatan pun elok makan awal katalah kita makan sebelum pukul 8. Dah sudah jadi di rumah Irwan makan pukul 8. Biasanya malam kita ada makanan tidak begitu berat makanan. Maknanya saya kalau duduk di rumah Irwan dipengaruhi oleh suasana itu, tidak begitu. Kalau saya tinggal di rumah orang lain, suasananya begitu. Maknanya kita ni dipengaruhi oleh suasana keadaan. Kalau kita dah biasa macam tu, memang di, kita makan malam tak makan yang berat. Jadi suasana tu kita nak wujudkan. Jadi dia boleh meng, meng, menguatkan lagi Individu-individu itu perlu kepada role model contoh ha, yang ni yang Nabi saw dapat menjadi ikutan tu contoh ikutan tu ha, ini yang sebab dia nampak model Nabi saw ha, yang ini yang sepatutnya pemimpin menjadi model kepada kita ataupun bapa ibu bapa menjadi model kepada keluarganya ataupun ketua organisasi CEO menjadi model kepada anak-anak warga -anak organisasi itu. Jadi di sini perlunya role model itu dan memudahkan. Tapi sistem pendidikan memberi kita faham mengapa kita mesti uh, memiliki uh, kekuatan malakiah yang tinggi melalui Perhubungan apa ni men, uh, perhubungan yang intim dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana nak mengelakkan kehubungan inti dengan Allah Subhanahu taala? Allah itu terlalu hampir, lebih dekat daripada apa ni? Apa ni jugular vein daripada tekak apa ni halkum kita lagi. Terlalu dekat Allah mendengar keluhan hati kita. Begitu dekat dengan kita. Dan bagaimana kita nak buat sesuatu yang bercanggah dengan arahan Allah kalau kita masukkan Allah dekat dan kita yakin pada konsep barakah. Di dunia ni Allah menghukum kita. Kalau kita melaksanakan sesuatu yang bercanggah dengan agama Cuba kita lihat orang yang Kita timbul tanda soal dari segi uh, Pemilikan hartanya Hurara keluarganya Cuba tengok Saya Irwan Kalau gaji saya Irwan seribu Hidup macam sepuluh ribu Dah Dari mana saya akan tanda tanya Di mana saya Irwan dapat duit Kalau saya Irwan ni bapa keluarga orang kaya Tak apa saya faham kalau tidak ada sekadar dengan pendapatan, bagaimana boleh hidup lebih daripada satu ribu? Kita faham kalau seratus ribu, cara hidupnya begitu tapi kalau melebihi cuba saya renung lagi kepada keluarga itu banyak masalah itu barakah hukuman akhirat sudah pasti mana kita yakin adanya alam kubur alam akhirat kita yakin kita yakin yang kita kata maliki yaumiddin Allah memiliki hari kemudian ada ada kalau kita yakin dengan begitu dan kita takut kan kita baca doa rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa ada adzabannar kemuliaan dunia kemuliaan akhirat dan jauh daripada api neraka kita takut pada api neraka takut pada azab sengsara yang Allah sebut dengan begitu jelas dalam al-Quran yang menyebabkan kita tak takut sebab kita tak, tak menyebab itu kita mungkin tak faham dan tak takut kadang-kadang kita bercakap itu munafik pula kita cakap lain cakap lain bikin jadi ini perlunya sistem pendidikan tu meyakinkan meningkat keimanan kita kepada Allah Subhanallah. Itu permulaan Islam dengan keimanan. Dan selepas itu nak taharah Penyucian diri kita Dan lahirnya keikhlasan kita Keikhlasan tak boleh dilahir secara akademik sahaja Orang belajar ilmu akhlak tinggi Tapi dari segi perangai tak, berubah, tak begitu baik Dia mesti dihayati, di diamalkan Itu perlunya kepada taharah penyucian diri Jangan cinta kepada kebenaran Ikhbat dan seterusnya Samaha Dan akhir kemuncaknya adalah dan bagaimana semangat adalah itu dalam penyusunan ekonomi. Ah, ha, yang ini kita nak kaitkan semangat adalah keadilan dalam ekonomi. Ha, saya banyak kupas hal-hal ini dalam buku saya tu the Islamic economic paradigm Vision mission. Dan dalam buku saya yang satu lagi pun saya ada dalam bahasa Melayu, pandangan alam Islam dalam peradaban ekonomi. Ha, ini semua boleh dapat diikim bukan saya nak tu pandangan saya. Ha, bagaimana kemuncaknya? Satu dalam keadilan ekonomi, pengaliran harta Maknanya harta dalam sebuah masyarakat sebuah negara mengalir, tidak ada apa ni ketirisan harta itu. Dana itu kumpul itu mengalir dan mencetuskan banyak lagi peluang-peluang ekonomi, aktiviti ekonomi. Maknanya manfaatnya pada ramai. Cuba bayar mudah sudahlah Ustaz Katalah saya bangunkan kawasan di dekat rumah Irwan. Irwan ada tanah satu ekar di kampung. Saya bangun kilang di situ. Saya Irwan dapat manfaat tidak? Orang nak sewa rumah Sebab ada pekerja Bila ada kilang ramai Katalah kilang terbesar Ada seribu orang pekerja Dan tanah Irwan Saya teka Boleh buat rumah-rumah kecil Untuk sewa Atau kedai makan Untuk pekerja-pekerja Maknanya Dengan saya membangunkan tanah Membangunkan kawasan Dekat rumah Irwan Tengok manfaat Pada Irwan dapat ha, Saya create opportunity Maknanya Harta yang ada tu Jangan dibekukan Dan nak Semoga tidak berlaku Pembekuan ini Perlu kebijaksanaan Ha, dulu kan kita ada orang, ramai orang kita nak pergi ke Mekah jual barang kemas, jual uh, bi ternakan, binatang ternakan lembu, kambingnya nak pergi ke Mekah jual tanah. Jadi Engku Abdul Aziz menyelamatkan wujudkan tabu haji. Mana ada satu institusi yang mengumpul dana. Jadi seiruan kumpul RM10, RM20 sebulan, RM500 sebulan, RM300 sebulan nak pergi ke haji. Dan di samping dana tu terkumpul, tak wajib menggunakan dana itu untuk mengembangkan aktiviti ekonomi. Tengok, ini yang dah oleh Islam. Supaya tidak ada pembekuan harta. Di pingkat negara pula, melalui dasar monetary. Monetary, bukan dasar pembangkang ni, dasar monetary. Ha, ah, ini bukan mudah saya pun tak erti nak bercakap. dasar monetary, dasar keuangan negara. Dasar percukaian, apa dasar pencukaian dia mempengaruhi peruntukan sumber ini kena faham tak boleh saya bahas ini maknanya dia perincian bukan semudah itu kita kena cukai ini dia mempengaruhi per, apa ni peruntukan sumber itu ini yang kena belajar ekonomi baru faham kehebatannya nak cakap percukaian Islam tanpa faham perjalanan ekonomi tak mungkin faham Islam datangi dengan prinsip-prinsip umum dan oleh sebab itu, pengalihan harta, dasar fiskal, tadi saya cakap dasar fiskal, bagaimana memungut hasil pendapatan kepada negara dan bagaimana nak membiayai pem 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 pembelanjaan-pembiayaan awak. Ini dibicarakan oleh Iman Abu Yusuf, kita Bukhara Iman Abu Yusuf. Tapi penulisan Iman Abu Yusuf pada waktu itu, pada waktu sekarang, sudah berubah suasana dan keadaan. Boleh kita belajar baca buku Kitabul Khairan Iman Abu Yusuf Tapi semangat dari roh kita ambil daripada situ Tapi suasana keadaan sekarang ekonomi cukup berbeza Cukup, cukup sangat cukup berbeza ha, Ini sebab kita tak boleh bertaklik kepada kita pandangan Iman Abu Yusuf Tapi roh dan semangat The essence yang nak dikemukakan Iman Abu Yusuf tu boleh kita ambil ha, Itu maknanya keadilan itu Pengaliran harta, jadilah pembekuan Kedua, dari segi konteks keadilan ini inilah peluang saksama Orang boleh melibatkan dalam kegiatan ekonomi Iruan boleh, saya boleh Tidak ada sekatan Sekarang dalam ekonomi sangat banyak sekatan Orang tu, Sekatan sistem tu ada timbul sekatan Sekatan dalam ekonomi, perekonomian Sepatutnya peluang saksama peluang untuk belajar pendidikan pun sama. Itu penting sistem pendidikan. Maknanya saya Irwan dengan saya tu dapat peluang yang sama. Mungkin saya Irwan lebih maju daripada saya dari segi pendidikan kerana keintelektual dan kemampuan akal Irwan lebih tinggi, rajin disiplin Irwan lebih tinggi. Itu mungkin berlaku. Tetapi ya, yang nak pentingnya kita memberi peluang dan peluang kesaksamaan itu wujud tidak ada peluang tertentu untuk golongan tertentu golongan itu golongan ini keluarga ni ah itu tak boleh berlaku itu tidak adil keadilan itu yang penting ialah uh, kecekapan tercapai ke, ke. maknanya kalau Syed lebih layak pada saya Syed lah dapat dulu ah, yang dikatakan meritokrasi dan ini berlaku dalam pemilihan pemimpin zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi memilih orang yang bijak yang wibawa yang berkebolehan bukan pilih tengok Abu Zal Jifari memohon jawatan Nabi tak tak lantik beliau tapi Usama dalam um, usia Usama bin Zaid usia 18 dan Nabi dah lantik ketua perang. Mana Nabi melantik orang yang bijak, orang yang saksi dan wibawa bukan barulah boleh menjadi pemimpin. Aa, memiliki apa ni uh, setiap individu mesti berada di atas paras kemiskinan. Aa, inilah matlamat syariah kita makasih syariah. setiap individu maknanya kalau paras kemiskinan dan diukur dengan kos sara hidup dia tidak boleh statik kos sara hidup meningkat kalau dulu harga ayam RM3 Sekarang harga ayam dah Satu ekor katalah RM15 Eh dia jauh tu perbezaan tu Mana pendapatan saya melipat, melip, ganda Ayam tu besar tu mungkin besar sikit ke uh, Saiznya kalau saya dulu di sekolah rendah Kalau beli ayam, ayam kampung waktu itu kan hmm. Ayam kampung beratnya katalah Satu setengah kg. Sekarang satu setengah kg Tapi mungkin kualiti ayam waktu itu Sekarang berbeza Mungkin sekarang ni ayam proses kan Yang dibela dulu Ayam kampung yang liar tu Nak dalam tahun 60-an Saya cakap dengan sekarang tahun 2000 Jadi saya nak ceritakan Ini di antara Saya pernah membicarakan tentang keadilan dalam ekonomi Ini perkara penting Bagaimana terjemahkan kemuncak tadi yang te, di, dicapai oleh kerana asas-asas akhlak yang mulia oleh kerana masa tidak mengizinkan tapi insyaallah mungkin saya sambung lagi perbincangan. Sebab ini perkara penting di samping sistem ialah pemainnya iaitu sudah Irwan saya mm -mm. dan individu kesua-rakyatnya. Kalau ini dapat kita wujudkan dengan lebih tep, lebih sempurna maka perjalanan ekonomi akan lebih stabil dan keharmonian tercapai dan penindasan dapat dikurang. Saya tak kata semua akan berkelakuan macam malaikat yes. tapi dapat dikurangkan. Kerenah-kerenah kemanusiaan dapat dikurangkan. Wallahu a'lam. Assalamualaikum. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah Dapat kita bersama untuk kali ini Dalam kita bicarakan asas kepada amalan akhlak Dalam kegiatan ekonomi Bersama dengan bahagia Datuk Ni Mustafa bin Haji Hasan Hassan Ketua Pengarah Institut Fahamad Islam Malaysia IKIM Untuk rancangan dunia ekonomi Sebagaimana janjikan insyaAllah kita akan bersama lagi Dalam membawakan uh, rancangan ini Dengan topik yang akan kita teruskan lagi Pada siri akan datang Untuk itu kita ucapkan terima kasih kepada yang bahagia Datuk Sudi meluangkan masa pada kali ini InsyaAllah kita bertemu lagi di lain siaran InsyaAllah Datuk ya Kita jumpa lagi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته